Sebanyak 18 inisiatif kewangan telah disediakan oleh Kementerian Pendidikan bagi membantu murid serta pelajar sekolah yang terkesan apabila sesi persekolahan baru bermula nanti. Menteri Pendidikan Fadina Siddiq berkata, nilai bantuan itu bagaimanapun pelbagai dan berbeza mengikut keperluan. Katanya sebaik saja sesi persekolahan dibuka, permohonan untuk mendapatkan bantuan itu boleh dikemukakan kepada pihak sekolah, Jabatan Pendidikan Negeri JPN atau Pejabat Pendidikan Daerah PPD masing-masing untuk dipertimbangkan. Dalam pada itu, Fadina memberitahu kementeriannya sentiasa menyokong perkembangan kanak-kanak yang menghidap kanser dan akan memastikan kesemua mereka mendapat akses pendidikan yang mencukupi.